Dalam perkembangan lain, Tan Sri Razaluddin memaklumkan lelaki Israel yang ditahan bersama 6 pistol dan 200 peluru di ibu negara 27 Mac lalu dijangka akan didakwa minggu ini. Ketika ini, siasatan masih dijalankan bagi mengumpul maklumat dan bukti berkaitan. Masih teruskan siasatan untuk kita mengumpul lagi maklumat dan untuk kita mendapat apakah motif sebenar dia memiliki 6 senjata api yang diseludup, kita tahu, daripada negara sahabat, daripada jiran. So mungkin dalam minggu ini jugalah pertuduhan ke atas warga negara Israel yang memiliki 6 senjata api itu akan dibuat dalam mungkin lepas raya ke.